القيوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مشايخ شيء لله وله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati pengacara majlis dan juga selaku pengurusi masjid ini, alhamdulillah, terima kasih kerana menjemput. Yang saya hormati tuan-tuan imam, tuan-tuan haji yang hadir pada malam ini, puan-puan, tuan-tuan, puan-puan, para hadirin yang sekalian. Alhamdulillah, syukur kita banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya, maka pada malam ini sekali lagi kita dapat bertemu dalam siri-siri kuliah Maghrib yang dibuat oleh masjid ini. Alhamdulillah. Jadi sedia maklum sekarang kita sudah berada di 22 hari bulan Zulhijjah. 22 hari bulan Zulhijjah. Zulhijjah ini adalah kalau bulan Masihi ibarat bulan Desember, bulan 12. Maka Islam Zulhijjah adalah bulan 12 juga. Artinya selepas bulan 12 pastilah bulan itu yang seterusnya adalah bulan 1 ataupun bulan Muharram. Selepas Zulhijjah bulan Muharram, karena bulan-bulan dalam Islam cuma 12 sahaja, bukan 13. Jadi selepas Zulhijjah maka awal Muharram ataupun bulan Muharram. Ya, jadi malam ini bertitik tolak dengan tak lama lagi kita akan menyambut bulan Muharram yang dikatakan banyak orang iaitu bulan hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dalam sejarahnya Nabi start hijrah pada 27 Safar yang sebenarnya. Cuma oleh kerana Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ketika dia menjadi khalifah, ketika menjadi khalifah Amirul Mukminin, maka Sayyidina Umar telah menetapkan tentang tarikh ataupun tahun-tahun bagi Islam bermula dengan awal Muharram, 1 Muharram 1 Hijrah. 1 Muharram 1 Hijrah. Selepas bulan Muharram 2 Hijrah. Dan begitulah seterusnya. 1 Hijrah, 2 Hijrah, 3 Hijrah, 4 Hijrah, 5 Hijrah dan begitu. Kiraannya untuk memudahkan kita sempena diambil hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah ke Madinah. Insyaallah mudah-mudahan dengan masa yang singkat, lebih kurang setengah jam, kita akan sama-sama mencari ibrah ataupun pengajaran daripada peristiwa ini, yang mana saban tahun kita akan menyambutnya dan saban tahun juga kita mendengar cerita-ceritanya. Bagi mereka yang sudah pernah mendengar cerita ini, alhamdulillah
anggaplah ini sebagai ilmu ulang-ulangan. Bagi mereka yang belum mendengar, anggaplah ini sebagai ilmu baru. Ya, mudah-mudahan kita sama-sama, termasuk saya, mendapat manfaat bersama. Kita ambil apakah ibrah-ibrah yang berlaku ya ketika Nabi Muhammad SAW hijrah daripada Mekah ke Madinah. Untuk pengetahuan kenapa Rasulullah dan para sahabat berhijrah, kerana umat ataupun manusia ataupun bangsa ataupun kaum di Mekah, iaitu kaum Quraisy, kaum kafir Quraisy, amat membenci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat yang memeluk Islam, yang ikut ajaran Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbagai-bagai ujian yang diterima oleh para sahabat dan Rasulullah, diseksa, dipulaukan, bahkan ada yang dibunuh. Jadi oleh kerana itulah Rasulullah diperintahkan oleh Allah SWT untuk hijrah daripada Mekah ke Madinah. Ya, ini perintah Allah. Sebelum tu ada juga sahabat-sahabat yang berhijrah ke Habsah, tapi tidak semua, beberapa sahabat saja. Tapi kali ini Rasulullah diperintahkan oleh Allah untuk seluruh orang Islam yang ada di Mekah itu berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Bukan kerana takut, tidak. Bukan Rasulullah takut, tidak, tetapi untuk mengumpul kekuatan, dan juga kerana ketika itu umat Islam sangat sedikit berbanding orang-orang kafir Quraisy di Mekah, untuk menjaga iman, untuk menjaga kaum-kaum wanita, ya, anak-anak daripada disiksa, ditangkap dan sebagainya. Buktinya macam Sayyidina Bilal bin Rabah, bila diketahui dia memeluk Islam, apa jadi? Dibawa ke tengah padang yang panas, dibukakan baju, diletakkan batu di atas dadanya. Kerana apa? Kerana ikut ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahsyat siksaan waktu itu. Ya. Jadi pendek cerita, hijrah ini berlaku ataupun lama hijrah Nabi ini daripada Mekah ke Madinah selama 8 hari 8 malam. Lamanya hijrah Nabi, berjalan kaki dan juga menaiki kuda, ya. Kenderaannya ketika itu tidak ada kereta lah macam kita sekarang ni, kereta api ke apakah, tidak ada. Kenderaan yang paling laju kuda, yang paling kuat berjalan di tengah padang pasir unta selama 8 hari 8 malam. Ya, 8 hari 8 malam, tuan-tuan. Bukan masa yang singkat. Jauh, berjalan di tempat yang panas kalau panas dan tempat yang sejuk ketika malam. Di Mekah ini, Makkah, Madinah, kalau malam sejuk sangat, kalau siang panas sangat, sebab tidak ada awan. Bila kita lihat ke atas, sedikit saja awan, kalau ada pun sedikit. Jadi siangnya panas, malamnya sejuk. Ya, bersama dengan sahabat kesayangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, menemani baginda, dan juga banyaklah yang membantu Nabi dalam hijrah itu. Di antaranya yang bantu Nabi, ya, anak Sayyidina Abu Bakar sendiri, ya, Sayyidatina Asma binti Abu Bakar, yang menolong, memberi ataupun membekalkan makanan ketika Nabi bersembunyi, dan juga Nabi dan Sayyidina Abu Bakar bersembunyi di Gua Sur. Maka Asma lah yang menghantar makanan. Asma ada ujungnya, ada Hamzah, Asma. Kalau Asma, ASMI, Asma itu orang penyakit sesak nafas, tapi tambah Hamzah di ujung, jadi Asma. Ya. Kemudian anak Abu Bakar juga namanya Abdullah, membantu juga. Dan juga Amir bin Fuhairah. Amir bin Fuhairah ini, dia ni tugasnya adalah untuk membawa gembala-gembala kambing di tempat perjalanan Nabi dan Sayyidina Abu Bakar, supaya kambing bekas tapak kaki Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar itu hilang disebabkan bekas tapak kaki kambing-kambing yang banyak. Dia pura-pura mengembala di situ. Dan juga Abdullah ibn Uraikid, seorang yang bukan Islam lagi tapi penunjuk jalan, dan dialah yang menunjukkan jalan yang bukan jalan biasa daripada Mekah ke Madinah. Dia jalan lain, menyebabkan sukar dikejar oleh dan sukar dicari oleh orang-orang kafir Quraisy. Ya, kita nak ceritakan pertama.
Jadi sahabat pertama setelah mendapat perintah daripada Rasulullah untuk berhijrah ke semuanya, siapakah sahabat yang pertama sekali? Ya, sahabat yang pertama sekali berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Siapa? Namanya adalah, kalau ditanya orang siapakah sahabat Rasulullah yang pertama sekali hijrah dari Mekah ke Madinah secara senyap-senyap, secara sembunyi-sembunyi. Kerana umat Islam ketika itu berhijrah daripada Mekah ke Madinah tak boleh terang-terangan. Siapa yang hijrah terang-terangan, kedapatan oleh orang kafir Quraisy, maka akan ditangkap, diseksa, bahkan ada yang dibunuh kalau kedapatan. Sebab itu Rasulullah arahkan semua sahabat, hijrahlah senyap-senyap, sembunyi-sembunyi, jangan open sangat begitu. Hijrah waktu tengah malam ataupun dekat-dekat subuh ketika orang kafir Quraisy semua sudah tidur. Dan jadi sahabat pertama yang berhijrah itu namanya Abu Salamah dan istrinya Ummu Salamah dan seorang anak. Tetapi Abu Salamah dan istrinya Ummu Salamah ni dalam hijrah mereka ke Madinah ada cerita-cerita yang sedih, yang menyengat hati. Kenapa? Ketika mereka berhijrah, kerana mereka orang yang awal, sebab orang-orang kafir Quraisy sudah tahu bahawa umat Islam ini akan berhijrah. Maka kedapatan Abu Salamah ya oleh suku Makhzum, suku kafir Quraisy Makhzum ni kedapatan, maka istrinya ditangkap. Isteri Abu Salamah namanya Ummu Salamah ditangkap. Ditangkap tak dibenarkan ikut suaminya hijrah ke Madinah. Kemudian anaknya pun ditangkap, tak dibenarkan ikut ayahnya hijrah ke Madinah. Tetapi yang malangnya anaknya, istrinya dan suaminya berpisah-pisah. Ummu Salamah diambil oleh Bani suku kaum Makhzum. Anaknya pula diambil oleh keluarga sebab bapaknya. Habis. Jadi yang tinggal hijrah seorang diri hanyalah Abu Salamah. Bayangkan tuan-tuan, tak kesedihnya seorang ayah yang meninggalkan istri dan anaknya hijrah seorang-seorang diri ke Madinah yang begitu jauh. Ya, itu kalau naik kenderaan seperti kuda atau unta lebih kurang 8 hari 8 malam. Kalau berjalan kaki hampir sebulan baru sampai. Jauh tuan-tuan. Siapa-siapa yang pernah ke Mekah, ke Madinah, umrah atau haji, tengok ketika naik bas, kita nampak pemandangan tu batu manjang, kan? Adapun pokok-pokok yang jenis tahan panas. Tidak ada macam di Malaysia kalau kita jalan dari Sendakan ke KK, nampak pokok-pokok kelapa sawit, kan? Pokok-pokok yang hijau. Sana tidak, panas. Cuma dalam bas kita rasa sejuk sebab ada aircon. Tapi di luar tu Masya Allah, panas tuan-tuan. Inilah sahabat ya, yang pertama sekali. Kemudian setelah sahabat hijrah satu demi satu, step by step, sahabat hijrah secara senyap-senyap, hanya seorang sahabat saja yang berani. Hanya seorang sahabat saya tuan-tuan dan puan-puan yang berani hijrah terang-terangan, tak takut. Hanya seorang sahabat saja yang berani hijrah daripada Mekah ke Madinah tak sembunyi terang-terangan, yaitu namanya Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Sahabat yang sangat berani. Sayyidina Umar ni kalau ikut sejarah sirah, fizikalnya besar, orangnya gagah dan tegap. Ketika zaman jahiliyah, ya zaman jahiliyah dia ni ahli gusti. Ahli gusti. Tidak ada seorang pun yang dapat mengalahkan Sayyidina Umar Al-Khattab di zaman jahiliyah kecuali seorang sahabat juga namanya Khalid Al-Walid. Sahabat juga, tetapi sebelum itu tidak ada. Itu pun cuma sekali. Kerana gagahnya Sayyidina Umar Al-Khattab ini. Kalau dia naik kuda, kakinya sampai ke tanah. Besar ke kecil tuan-tuan? Kakinya sampai ke tanah. Kalau kita naik kuda, bergantung kaki kita. Kan? Dia sampai ke tanah. Besarnya orangnya ini. Sebab itu kata Nabi dalam satu hadis, andai kata ada Nabi selepasku, Umar layak jadi Nabi. Kerana ketegasannya. Sebab itu dia gelar Umar Al-Faruq, tegas. Kata Sayyidina Umar, andai kata siapa-siapa yang membuat salah, hatta anakku sendiri, aku ayahnya akan menghukumnya. Tidak ada belas kasihan. Walaupun anak sendiri, kalau dia melanggar perintah Allah, aku ayahnya akan menghukumnya.
Hebatnya Sayyidina Umar ni. Jadi kata Sayyidina Umar, setelah dia menyiapkan kenderaannya, bekalannya, pakaiannya, senjatanya, kelengkapannya, kemudian dia pergi ke Kaabah. Kenapa pergi ke Kaabah? Sebab di Kaabah inilah tempat orang-orang kafir Quraisy berkumpul. Ketika itu Kaabah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, masih lagi zaman jahiliyah, banyak berhala-berhala yang disusun mengelilingi Kaabah ketika zaman jahiliyah. Di antaranya berhala Lata, Uzza, tempat sembahan-sembahan orang kafir Quraisy. Tetapi oleh kerana Sayyidina Umar ni sudah masuk Islam dan Nabi pun telah mengajarinya tentang ilmu Islam, tentang tawaf, tentang umrah, tentang haji dan sebagainya, maka sebelum dia hijrah, ya, dia mengelilingi Kaabah tawaf. Kemudian dia pun berkata dengan suara yang lantang, dengan suara yang kuat kepada seluruh orang-orang kafir Quraisy yang menampak dia ketika itu. Kata Sayyidina Umar, siapa yang mahu ibunya kehilangan anak, siapa yang mahu istrinya menjadi janda-janda, siapa yang mahu menjadi anaknya menjadi anak-anak yatim, hari ini aku Umar istiharkan akan hijrah dari Mekah ke Madinah hari ini. Jadi siapa-siapa yang anaknya ingin jadi yatim, istrinya menjadi janda-janda dan ibunya kehilangan anak, mari saya pemberani. Tidak ada seorang pun yang berani, tuan-tuan. Tidak ada seorang pun yang berani menentang Sayyidina Umar Al-Khattab, sebab mereka tahu Sayyidina Umar Al-Khattab ini bukan calang-calang orang. Dialah ketika Islam sudah masuk ke hatinya, ketika hidayah sudah sampai ke hati Sayyidina Umar, maka Sayyidina Umar lah yang meminta izin dengan Nabi untuk menyampaikan Islam secara terang-terangan. Sebelum itu Islam disampaikan dengan cara sembunyi-sembunyi di rumah seorang sahabat yang bernama Arqam bin Abi Arqam. Namanya itu tempatnya Darul Arqam. Tapi ingat, bukan ajaran Arqam, tidak, itu sempena nama itu diambil. Nama sahabat itu Arqam bin Abi Arqam. Di rumahnya itu dibuat tempat mengajar agama Islam di rumah sahabat itu, dan rumahnya itu tidak dapat diketahui lokasinya oleh orang-orang kafir Quraisy. Tetapi ketika Umar hadir, maka barulah Islam, ya, disampaikan cara terang-terangan. Tetapi oleh kerana musuh sangat ramai ketika itu, musuh sangat ramai, umat Islam tak mampu juga melawan. Bukan Rasulullah takut, tidak. Rasulullah ni kekasih Allah, kalau dia menandatangan berdoa akan Allah hantar tentera-tentera dari langit, tetapi bukan masanya lagi. Biarlah step by step ikut, ya, sejarahnya, ikut fitrahnya. Jadi tidak ada seorang pun yang berani menghalang Sayyidina Umar ketika itu. Ya, tidak ada. Maka hijrah terus berlaku, seorang demi seorang sahabat Nabi meninggalkan Mekah, kecuali yang ditahan oleh kaum masing-masing. Ada yang ditahan oleh kaum masing-masing. Dan Abu Bakar pun meminta izin kepada Rasulullah. Abu Bakar dan Rasulullah belum hijrah lagi. Abu Bakar memberi peluang kepada sahabat-sahabat yang lain hijrah dulu. Dan juga Rasulullah memberi peluang kepada sahabat-sahabat yang lain hijrah dulu. Yang tinggal hanyalah Sayyidina Abu Bakar dan keluarganya, dan Rasulullah dan keluarganya yang tinggal. Maka ketika itu Abu Bakar berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, kalau boleh biarlah aku hijrah ke Madinah bertemankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka doa Sayyidina Abu Bakar dimakbulkan oleh Allah. Maka satu masa, ya, satu masa datanglah Rasulullah setelah mendapat, ya, arahan daripada Allah bertemu Sayyidina Abu Bakar untuk pergi berhijrah. Maka kata Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, siapakah temanmu? Apakah aku? Kata Rasulullah, benar, engkaulah temanku. Malam nanti kita akan berhijrah. Kita akan berhijrah daripada Mekah ke Madinah malam nanti. Sebab aku mendengar khabar daripada Jibril bahawa ada di kalangan orang-orang kafir Quraisy yang akan datang membunuhku malam ini. Yaitu ketika itu Abu Jahal dan orang-orangnya telah buat satu rancangan, ya. Abu Jahal dan orang-orangnya telah membuat satu rancangan untuk menggagalkan hijrah Nabi dan untuk menghapuskan Nabi. Abu Jahal, ya, Abu Jahal. Ya, Abu Jahal dan orang-orangnya yang telah
dilantiknya di antara pembesar-pembesar kafir Quraisy berpakat di satu tempat yang namanya Darul Nadwa untuk berbincang-bincang bagaimanakah untuk menghapuskan Nabi Muhammad SAW ini. Ya, kemudian setelah berbincang-bincang, dalam perbincangan itu ada pembesar Quraisy namanya Abu Buturi. Buturi, nama pun tak cantik, kafir Quraisy ini. Tapi tak apalah, kita sebut namanya. Dan dia kata penjarakan Muhammad, kita penjarakan ni Muhammad, habis cerita. Tapi Abu Jahal tak setuju. Kenapa? Karena kata Abu Jahal, kalau kita penjarakan Muhammad, nanti sahabat-sahabatnya akan terus berkumpul di Madinah dan lambat laun mereka akan datang dan membebaskan Nabi Muhammad. Tak boleh. Idea itu tak dipakai. Ya. Kemudian ada lagi satu pembesar kafir Quraisy bercakap, kalau begitu kita buang saja Nabi Muhammad ni, buang ke luar negeri lah, buang jauh-jauh daripada Mekah ni, mengacau saja ni. Kata mereka lah, ya. Maka kata Abu Jahal pun tak setuju. Dia kata kalau kita buang, nanti Muhammad ini dia ni orang yang bijaksana, dia boleh kumpulkan orang-orang dan ramai-ramai nanti akan menyerang pula Mekah ni. Jadi kalau begitu bagaimana penyelesaiannya? Maka dalam banyak-banyak orang itu ada seorang tua. Dalam banyak-banyak orang itu ada seorang tua. Yang orang tua itu entah datang dari mana, tapi Abu Jahal tak larang dia ikut mesyuarat. Orang tua berbaju hitam, berjanggut putih, bertongkat. Maka dia pun mencadangkan. Dia kata kita bunuh saja Muhammad, tapi cara membunuh itu adalah dengan cara jangan seorang saja yang membunuh. Jangan seorang suku daripada suku orang-orang Quraisy ini yang membunuh, tapi kumpulkan ke semua suku-suku yang ada di Mekah ini. Cari pemuda-pemuda yang tegap-tegap, yang kuat-kuat, kumpul setiap suku satu orang, kemudian pemuda itu bunuh Muhammad di rumahnya. Karena katanya kalau orang-orang daripada keluarga Nabi Muhammad di kalangan Bani Hashim, Bani Abdul Manaf, Bani Abdul Muttalib menuntut bela, siapa yang dia tuntut? Sebab semua suku-suku di Mekah ini membunuh Muhammad. Maka habis cerita. Maka pendapat orang tua itu diterima oleh Abu Jahal. Diterimanya. Abu, bapak Jahal ni bodoh. Dalam bahasa Arab, jahil, jahal, bodoh. Jadi bapak bodoh. Diterima oleh bapak bodoh ini Abu Jahal ni. Pendapat orang tua itu. Dan tuan-tuan tahu orang tua itu adalah iblis yang menyamar sebagai seorang tua, tetapi mereka tak kenal kerana mereka bukan orang-orang yang boleh nampak kerap-kerap batin. Orang-orang kafir Quraisy tak nampak. Sedangkan yang datang itu adalah iblis yang menyamar sebagai seorang tua, memberi idea kepada orang. Akhirnya idea itu dipakai. Maka sebab itulah awal-awal Jibril memberitahu Muhammad, ya Muhammad, malam ini kamu hijrah. Kerana malam itu juga orang-orang daripada suku-suku orang-orang kafir Quraisy akan membunuhmu. Maka Nabi Muhammad balik ke rumah membawa Sayyidina Ali, sepupu Nabi, dan berpesan kepada Sayyidina Ali, engkau gantikan tempat tidurku dan selimutkan dirimu dengan selimutku. Di malam itu dalam satu riwayat sirah, Nabi Muhammad tidur selepas Isyak. Ini sunnahnya. Yang sebenarnya sunnah Nabi, tuan-tuan dan perempuan, kalau nak tahu, Nabi Muhammad tidur selepas Isyak. Tapi kita ni tidak. Kita selepas Isyak tak tidur lagi. Macam-macam program kita. Tengok TV lah, itulah. Ya, yang remaja-remaja asyik main game lah sampai tengah malam lah. Sebab itu susah bangun subuh. Rasulullah tidur awal lepas Isyak dan Rasulullah bangun pukul 2 pagi, pukul 3 pagi untuk beribadah kepada Allah. Ini rahsianya kalau nak bangun awal, tidur awal. Tapi kalau kita tidur lewat pukul 1, pukul 2, payah kita nak bangun awal. Jangankan nak sembahyang tahajud ke apakah, subuh pun susah. Rahsianya tuan-tuan, kalau nak bangun awal, tahajud, tidur awal. Tidur awal itu rahsia lah. Ada juga orang yang tidur lewat tapi dapat bangun awal, itu kelebihan baginya. Sebab kadang-kadang ada orang sukar tidur, itu penyakit. Malam-malam dia kata, Ustaz, kenapa? Sukar tidur malam Ustaz, payah aku tidur. Jadi apa kau buat? Aku tengok TV lah. Kebetulan pula sekarang ni dekat World Cup, tak lagi World Cup ni, ngamlah aku berjaga Ustaz, aku susah tidur. Silap dia. Sepatutnya kalau dia susah tidur, itu sebenarnya adalah itu isyarat dari Allah suruh dia bangun beribadah. Kalau orang-orang yang sudah sakit, ya, sukar tidur malam, itu sebenarnya isyarat dari Allah suruh dia bangun beribadah.
Solat tahajud engkau wahai hambaku, engkau itu tak lama lagi akan innalillah wa inna ilaihi rajiun. Aku bagi kau peluang bangun, bukan tengok bola. Ini pula bangun tengok bola, Masya Allah. Baru bola main pukul 4 pagi, pukul 2 pagi. Kalau dia main awal sikit, okey sikit. Ini pukul 2 pagi, time kita tidur lah dia main. Pukul 4 pagi dia main, Masya Allah. Ya, ujian. Jadi, maka apabila ketika itu kata Rasulullah, ya Ali, harta-harta yang ada di rumahku ini serahkan kembali kepada pemiliknya. Kenapa? Kerana banyak harta-harta di rumah Nabi. Kerana Nabi ini terkenal dengan orang yang jujur, al-amin, jujur. Jadi orang-orang kafir Quraisy menyimpan harta-harta mereka di rumah Nabi kerana mereka yakin tidak akan hilang. Benar tuan-tuan. Barang-barang yang disimpan di rumah Nabi tidak pernah hilang kerana Nabi digelar jujur. Maka Sayyidina Ali serahkan balik. Sebab Nabi nak hijrah ni, serahkan balik semua harta-harta yang disimpan di rumah Nabi. Dan ketika Nabi tidur malam lepas Isyak dan Nabi bangun pukul 2 malam, ketika itu Sayyidina Ali gantikan tempat Nabi dan Nabi keluar. Nabi keluar sedangkan ketika itu pemuda-pemuda dari pelbagai suku kaum di Mekah tengah berkumpul dengan senjata masing-masing menunggu di pintu rumah Nabi. Sebab mereka yakin kalau Nabi keluar, kita akan bunuh ramai-ramai. Tetapi yang peliknya malam itu, ketika Nabi keluar, buka pintu, semua yang ada ketika itu tak sedar Nabi keluar. Mereka tak melihat Nabi langsung. Bahkan mereka tertidur. Rahsianya ketika itu Nabi Muhammad SAW membaca surah Yasin ayat 9 yang biasa kita baca. Wa ja'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddaw fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Dan kami jadikan dinding di hadapan mereka, sekatan dinding, dan di belakang mereka dinding, sehingga mereka tak dapat melihat. Maksud ayat itu. Jadi ketika Nabi lalu, Nabi ambil pasir, Nabi baca ayat ini. Wa ja'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddaw faghashaynahum fahum la yubsirun. Nabi ambil pasir itu ditabur di kepala pemuda-pemuda dengan senjata mereka, ditaburkan di kepala mereka, mereka tertidur lena. Ini ilmunya tuan-tuan. Tapi jangan salah guna. Nanti ketika contohlah ada kawan saya lah, dia kata kalau bini Ustaz aku amal lah ni. Kenapa? Kebetulan pula rotex aku mati. Terus kereta aku mati. Jadi ketika ada roadblock dia pun baca wa ja'alna min baini. Mudah-mudahan lah polis trafik tidak nampak lah ini. Roadblock tu keretanya mati rotek kan? Wa ja'alna min baini sadau. Las sampai polis trafik, ini ceritanya lah. Minta lesen, cek. Masya Allah, dia kata, kau punya kereta ni berapa bulan sudah mati rotex ni? Tak makan doa aku ni. Apa kata polis tu? Doamu tu aku pun belajar. Aku pun belajar, sama-sama belajar, mana makan. Doa ni kata ulama hanya terjadi kepada musuh, bukan sesama Islam. Bukan terjadi dengan sesama Islam kita ni. Kita nak tipu orang, ni Tok Imam tak nampak aku ni baca ni. Tok Imam impas wajah. Tok Imam nampak ke? Kau apa tu di situ? Tak sembahyangkah? Sesama Islam tak jadi tuan-tuan. Jangan amal sesama Islam. Tapi ini diamal ketika dalam kesusahan, kesulitan. Contoh kita ni jalan-jalan tiba-tiba ada orang datang mau membunuh kita. Membunuh parang di sini. Contoh. Baru ketika itu sungguh kepada Allah, tawakal wa ja'alna min baini aydihim saddu min khalfihim saddu fa aghshani fahum la yubsirun. Hilang. Tapi jangan cuba-cubalah. Ini kena yakin tuan-tuan. Kalau tak yakin tak jadi. Kalau dah mati, jadikan ni. Tak jadi. Tapi ini diamalkan oleh Rasulullah dan banyak orang mengamalkan. Syaratnya jangan dibuat pada benda-benda contoh. Kalau betul aku malam ni aku nak mencuri lah di rumah orang ni. Orang ni tak nampak ni aku ni. Bacain. Tak boleh. Salah. Dinampak kita. Tetap dinampak sebab kita buat perkara mungkar. Ini maknanya dalam kesulitan, dalam kesusahan, musuh datang, contohlah andai kata satu masa nanti kita pergi Israel, jumpa dengan orang-orang Israel tu, aina muslimin, tengok mana nampak Islam? Tiada, tadi ada di sini. Itu boleh, insya-Allah, mudah-mudahan. Ini rahsia lah, ya, kita baca. Jadi selepas itu Nabi pun hijrah
bersama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dan Abdullah ibn Uraikid membawa Nabi ke satu jalan yang tidak pernah dilalui oleh pedagang-pedagang, bukan jalan biasa. Hinggalah satu masa Nabi sampai ke satu tempat yang namanya Gua Thur. Bukan Jabal Nur. Jabal Nur lain, ini Jabal Thur. Thur. Thur bukan Nur. Jabal Nur lain, Jabal Thur lain. Ini Jabal Thur, tempat Nabi bersembunyi dengan sahabat namanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ni cukup menjaga Nabi. Sampai pendek cerita, sampai di Gua Thur, maka sahabat Nabi Sayyidina Abu Bakar kata, "Ya Rasulullah, jangan masuk dulu, biar aku yang masuk. Kau jangan masuk dulu, biar aku masuk ya Rasulullah." Kenapa? Untuk supaya Sayyidina Abu Bakar tengok apakah dalam gua itu tidak ada binatang-binatang yang berbisa, ular kah, kalajengking kah, lipan kah, dibersihkan. Barulah Sayyidina Abu Bakar mengajak Rasulullah masuk, dan Rasulullah pun masuk. Sayyidina Abu Bakar menyandar di dinding, di batu-batu di gua itu, gua yang kecil itu. Sayyidina Abu Bakar menyandar dan kakinya dilunjurkannya. Ketika kakinya dilunjurkannya, ketika itu Rasulullah berbaring di atas paha Sayyidina Abu Bakar. Begitu sekali. Karena Rasulullah pun manusia, ya, manusia biasa keletihan. Sayyidina Abu Bakar pun menyandar sambil baring, menyandar di dinding lah, macam kita lah yang menyandar-nyandar di dinding ini kan begitulah. Nyandar, tiba-tiba menitis air mata Sayyidina Abu Bakar. Menitis. Dalam keadaan yang gelap dan sunyi, menitis air mata Sayyidina Abu Bakar hinggakan Rasulullah terjaga. Kata Rasulullah, "Kenapa ya Abu Bakar? Apa ni? Kenapa engkau menangis?" "Jangan takut wahai Abu Bakar," kata Rasulullah. "Sesungguhnya innallaha ma'ana. Allah bersama kita. Jangan takut." Maka kata Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, sesungguhnya aku menahan kesakitan kerana disengat oleh binatang berbisa." Menurut riwayat, ada dua riwayat dikatakan disengat oleh ular berbisa. Ada pula riwayat yang lain mengatakan disengat oleh kalajengking. Kedua-duanya berbisa, tuan-tuan. Tetapi kerana Sayyidina Abu Bakar ini sangat menjaga Rasulullah, sangat tidak mau Rasulullah terjaga, sedikit pun Sayyidina Abu Bakar tak bergerak kakinya. Kalau kita, tuan-tuan, kalau kita melunjur kaki, tiba-tiba kita punya betis digigit kalajengking, apa kita buat? Kita angkat kaki begini kan? Tapi Sayyidina Abu Bakar tidak. Dia tahan, dia menahan sakit itu, Masya Allah, yang dia tak boleh tahan air matanya saja. Menahan sakit hinggakan air mata itu menitis di wajah Nabi. Nabi terbangun dan Nabi kata, "Kenapa ya Abu Bakar?" Maka Sayyidina Abu Bakar pun ceritakanlah yang dia disengat oleh binatang yang berbisa ini. Kalau tuan-tuan nak tahu bagaimana sakitnya, coba. Tapi janganlah. Try. Berani ke tidak? Disengat oleh kalajengking. Ya Allah. Jangankan ular, kalajengking pun bisa, tuan-tuan. Lipan pun bisa. Kena sengat. Kalau kita memancing kan, pernah kan kena duri duri ikan berukang pun bisa. Ikan semilang lagi bisa. Betul. Saya pernah kena dulu waktu zaman yang kecil, ikut beliau memancing, masuk di sini. Tulang ikan semilang tu tembus di sini. Seminggu tak boleh tidur, dibawa ke hospital, bengkak. Menangis, terbayangkan ya Allah bagaimana kuatnya jiwa Sayyidina Abu Bakar, ya, hebatnya, pengajarannya hebat. Sayyidina Abu Bakar sangat setia kepada Rasulullah, manusia yang paling mulia di seluruh alam. Makhluk yang paling mulia di seluruh alam dijaga oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sebab itu kata Nabi, kalau ditimbang seluruh iman manusia, seluruh muka bumi ini, seluruh dunia ditimbang, tak dapat menandingi iman Sayyidina Abu Bakar. Iman kita ini, iman kita daripada umat, daripada zaman-zaman Rasulullah tu, ya, sampai hari kiamat entah siapa, ditimbang untuk menandingi iman Sayyidina Abu Bakar, tak dapat menandingi, ya, iman Sayyidina Abu Bakar. Di segi perjuangan hebat, di segi menyumbangkan harta untuk perjuangan hebat, tak dapat dikalahkan sahabat. Sayyidina Umar, ya, Sayyidina Umar Al-Khattab yang tadi yang kuat, yang hebat tu, menyerahkan separuh hartanya untuk perjuangan Islam. Kata Sayyidina Umar, "Aku kira akulah yang paling banyak
menyumbangkan hartaku untuk Rasulullah dan perjuangan Islam. Rupa-rupanya aku tak dapat kalahkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, karena Sayyidina Abu Bakar Siddiq menyerahkan seluruh dirinya, jiwa dan raganya untuk perjuangan Islam. Hingga kan Rasulullah berkata, "Ya Abu Bakar Siddiq, apakah lagi yang kamu tinggalkan untuk keluarga kamu?" Maka kata Abu Bakar, "Ya Rasulullah, yang aku tinggalkan hanya Allah dan Rasul." Allah dan Rasul, maknanya semua hartanya miliknya, walaupun ada yang kecil-kecil ke besar-besar diserahkan pada perjuangan Islam. Hebat Sayyidina Abu Bakar. Sebab itu kita tak boleh tandingi imannya. Dikala orang-orang hilang kepercayaan dengan Rasulullah, termasuk ada para sahabat yang sudah ragu-ragu. Peristiwa Isra dan Mi'raj, ada sahabat yang sudah ragu-ragu. Mustahil Nabi ke langit dalam masa satu malam. Mustahil Nabi daripada Mekah ke Masjidil Aqsa dalam masa satu malam. Mustahil. Hanya yang percaya seorang saja, yang tak apapun, tak ada ragu-ragu. Sayyidina Abu Bakar Siddiq juga. Hebat perjuangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Tuan-tuan, inilah sahabat. Jadi kalau orang mengatakan Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini begini-begini tak bagus, penagih hutang, citi hutang, tak betul. Ya. Sebelum dia menjadi sahabat Nabi pun dia sudah orang yang baik, orang yang pemurah. Betapa lagi dia menjadi sahabat Nabi. Zaman kecil-kecil dia sudah bersahabat dengan Rasulullah. Apalagi sampai sekarang. Hebat Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dan kita boleh tiru dia. Dan selepas itu Nabi meneruskan perjalanan 3 hari 3 malam. Nabi berada di Bukit Sur, di Gua Sur tu, hingga datang orang-orang kafir Quraisy yang diketuai oleh Abu Jahal, melihat ada seperti gua di atas tu, tetapi dengan izin Allah, dengan kuasa Allah, di pintu gua itu tiba-tiba ada burung merpati yang tengah menyeram ataupun bertelur lah, bertelur untuk menetaskan telurnya. Dan ada sarang labah-labah di pintu gua itu. Sebab itu bagi pendapat orang-orang kafir Quraisy, mustahil lah Rasulullah dan Abu Bakar bersembunyi di situ. Mustahil. Mustahil. Kalau ada orang masuk, mesti sarang laba-laba itu akan rosak. Dan mestilah burung merpati itu akan lari. Tetapi itulah mukjizat. Mukjizat Nabi kita. Tiba-tiba saja laba-laba buat sarang. Dan tiba-tiba saja burung merpati datang bersarang di depan pintu gua. Kalaulah, kata Sayyidina Abu Bakar dalam satu riwayat yang lain, kalaulah mereka menundukkan kepala saja, pasti mereka akan melihat kami. Tapi mereka tak tundukkan kepala, berdiri. Saya tengok, ni ada burung acang ni. Ada burung, tak ada orang ni, serang laba-laba. Pulang lagi kita, bang, tak ada ni orang. Ni contoh bahasa kita. Tak boleh kau tengok tu, mana ada orang itu. Turun. Ya, kemudian ini peristiwa, saya pendek-pendekkan ceritalah. Kemudian ketika itu ada lagi ujian Nabi ketika hijrah, ya, yaitu ketika Nabi berjalan dengan Sayyidina Abu Bakar, bukan berjalan, menunggang kenderaan kuda lah, ya, kuda. Sayyidina Abu Bakar tunggang kuda, Rasulullah pun tunggang kuda. Sekejap-sekejap Sayyidina Abu Bakar di belakang, sekejap-sekejap Sayyidina Abu Bakar di depan, sekejap-sekejap Sayyidina Abu Bakar di kanan dan kiri. Hingga kan Rasul bertanya, "Ya Abi Bak, apa ni? Kenapa kau buat ni?" Dia kata, "Ya Rasulullah, aku takut kalau nanti ada musuh di depan, aku dulu yang kena. Nanti kalau ada musuh di belakang, aku dulu yang kena. Dan kalau ada musuh di kanan kiri, aku dulu, ya Rasulullah." Kata Rasulullah, "Ya Abu Bakar, jangan susah hati. Allah bersama kita. Inna Allah ma'ana." Jangan susah hati, Allah bersama kita. Jangan takut. Ketika itulah Sayyidina Abu Bakar menjadi tenang dan berjalan dengan. Tiba-tiba dari kejauhan ada seorang laki-laki yang bernama Suraqah bin Malik mengejar Nabi Muhammad SAW dengan niat untuk mendapatkan hadiah. Sesiapa yang dapat menangkap Nabi Muhammad sama ada hidup atau mati, hadiahnya dapat 100 ekor unta. Hadiahnya dapat 100 ekor unta. Tuan-tuan, zaman dahulu unta ni mahal. Lebih kurang sama dengan kalau zaman sekarang dulu-dululah. Membeli kereta BMW, 1 ekor macam harga BMW sekarang ni, kata riwayat ulama sirah. 1 ekor harganya seperti BMW sekarang zaman kita dulu. Kalau 100 ekor jutawan. Tapi dalam perjalanan itu tiba-tiba Suraqah bin Malik ni orang yang hebat menunggang kuda, tak pernah jatuh. Ketika mengejar Nabi, tiba-tiba kaki kudanya terpeleot, jatuh
dan dia pun jatuh. Sekali dia tak puas hati, dia bangun lagi, kejar Nabi Muhammad lagi. Kalau dipanahlah, kata Sayyidina Abu Bakar, kalau dia panah kami memang kena, tapi kudanya jatuh kali kedua. Dan kali ketiga kudanya jatuh, tapi Nabi Muhammad, kata Sayyidina Abu Bakar dalam sebuah hadis, tetap tenang. Nabi Muhammad tenang, tak gelisah. Tenang. Ya, tak gelisah. Akhirnya Surakah bin Malik pula yang minta tolong dengan Nabi Muhammad. Dia kata, ya Muhammad, tolong aku, jangan apa-apakan aku, tolong aku, jamin aku bersumpah, aku tidak akan ceritakan perjalanan kamu ini kepada orang kafir Quraisy. Aku bersumpah. Kata Rasulullah, ya Surakah, aku tahu niat kamu. Maukah kamu nanti aku bagi kamu hadiah? Apakah hadiah itu? Yaitu gelang emas Raja Parsi. Gelang emas Raja Parsi. Gelang emas. Gelang emas Raja Parsi itu mahal. Maukah kamu aku hadiahkan? Maka kata Surakah, siapa tak mahu ya Rasulullah, tapi aku minta surat jaminan darimu. Maka kata Rasulullah, ya Abu Bakar, buat satu surat jaminan. Maka Abu Bakar pun surat jaminan dibawa oleh Surakah. Akhirnya Surakah bin Malik ini masuk Islam. Maka di pendek cerita, di zaman Sayyidina Abu Bakar zaman Sayyidina Umar. Pendek cerita, di zaman pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab, yang mana Sayyidina Umar Al-Khattab ketika itu menjadi Amirul Mukminin, Rasulullah sudah wafat, Sayyidina Abu Bakar sudah wafat. Maka ketika itu Islam menguasai dunia, 2/3 dunia di tangan umat Islam. 2/3 dunia dapat dikuasai oleh umat Islam ketika itu. Hingga kan Raja Parsi pun menyerahkan dirinya pada Islam. Semua harta rampasan di Parsi. Parsi itu nama sekarang ni, nama dulu Iran. Nama dulu Parsi, nama sekarang Iran. Parsi, nama dulu, nama sekarang Iran. Kerajaan Parsi, kerajaan Iran zaman dulu dirampas oleh Islam. Akhirnya semua harta rampasan itu dibawa ke hadapan Sayyidina Umar Al-Khattab. Maka Sayyidina Umar Al-Khattab pun membagikan ghanimah itu kepada sahabat-sahabat. Dan dipanggillah Surakah bin Malik. Ketika itu kata Sayyidina Umar, ya Surakah, apakah yang pernah engkau alami ketika zaman Rasulullah? Tolong ceritakan kepada sahabat tentang gelang emas ini. Maka Surakah pun menceritakanlah peristiwa itu. Ketika itulah Sayyidina Umar Al-Khattab menyerahkan gelang emas itu ke tangan Surakah. Baru Surakah bertakbir, Allahu Akbar. Apa yang dikatakan oleh Nabi benar-benar terjadi. Nabi kata, mahukah kamu aku bagi kamu gelang emas daripada kerajaan Raja Parsi? Ketika itu macam agak mustahil pada pandangan akal. Kenapa? Sebab Islam pun belum berkuasa. Tapi yang bercakap itu seorang Rasul, Shadiqul Masduq, yang katakannya benar, lagi dibenarkan, yang dia bercakap dari wahyu bukan daripada nafsu. Maka pada zaman pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab, Islam sudah menguasai 2/3 dunia. Maka kerajaan Parsi jatuh di tangan umat Islam. Diserahkanlah gelang emas Raja Parsi ini kepada Surakah bin Malik. Masya Allah. Hijrahnya, peristiwa hijrah. Banyak cerita lagi. Ya, banyak cerita lagi saya nak ceritakan pada malam ini para tuan-tuan. Tapi masa tidak mengizinkan. Ya. Maka cukup setakat itu. Kita sudahi dengan membaca ibrahnya sebelum kita akhir. Ibrahnya, pengajarannya adalah hendaklah kita hijrah baik, artinya meninggalkan segala maksiat-maksiat yang pernah kita lakukan. Hijrah kita hari ini, zaman ini, tinggalkan segala maksiat-maksiat yang dilarang oleh Allah dan Rasulullah SAW. Itulah hijrah kita. Sekecil-kecil hijrah, meninggalkan maksiat. Kalau itu pun kita tak boleh tinggalkan, bagaimana kita kata hijrah? Dan kita menyambut tahun baru Islam. Kalau kita hijrah meninggalkan segala kemungkaran pun sukar kita lakukan, tuan-tuan. Jadi siapa yang dapat meninggalkan, contoh dia tak solat, tiba-tiba dia berazam untuk solat sembahyang, maka itu hijrah baginya. Ya, begitulah yang lain-lain. Jadi cukup setakat itu. Kita sudahi dengan baca doa atas istighfarah dan suratul Asri. Bismillah, subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfirullah wal asri innal insana lafi khusr allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.